Kan Allah meninggalkan lena yang panjang, dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang, dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersiaran lagi di pagi Jumaat yang mulia ini untuk sama-sama kita membaca Al-Quran dan mendengar tausiah daripada Ustazah Nur Hafizah binti Musa. Jadi kesempatan di hari Jumaat yang mulia ini, marilah sama-sama kita melipat gandakan salawat kita pada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
dan istighfar kita, mohon ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanpa melengahkan masa, belah sama-sama kita meneruskan bacaan Al-Quran kita pada muka surat yang ke-30, juzuk yang kedua ayat 191 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia.
Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang, dingin air wuduku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, Alhamdulillah pada pagi Jumaat yang penuh barakah ini kita bertemu kembali, ya, dan mari sama-sama kita memulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Apa khabar sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian? Kak Embun Lina apa khabar? Puan Embun Lina, Puan Azizah Izzah, Puan Siti Khadijah Jamaluddin, Puan Wan Nur Hafizah, Puan Nora Karman. Apa khabar? Puan Akmal Muhammad Nur, Puan Zailani Ibrahim, Puan Azura Abdullah dan semua yang bersama-sama dengan kita pada pagi ini. Jangan lupa sahabat-sahabat, ya, kita tag adik-beradik kita tag kawan-kawan kita, ya, sahabat handai kita, rakan sekerja kita yang mungkin jarang juga mendengar, ya, kuliah-kuliah, kita tag mereka. Ya, insya-Allah satu hari nanti akan ada waktunya mereka mendengar, ya, mudah-mudahan kita dapat sentiasa menyebarkan kebaikan. Ustazah mengambil kesempatan pada pagi yang penuh barakah ini, ya, untuk mengucapkan takziah kepada Puan Khursiah. Ya, Ustazah sempat tadi melihat bagaimana Puan Khursiah menyatakan bahawa anak anda beliau iaitu almarhum Aminul Fikri binti Khursiah yang sekarang masih lagi di hospital untuk postmortem. Ya, anak anda beliau telah pun meninggal dunia. Ya, Ustazah pun dengan rasa duka cita mengucapkan takziah mewakili seluruh rakan-rakan Mihrab Al-Quran. Masya Allah, subhanallah, ya. Mudah-mudahan Puan Khursiah sabar menerimanya, redha, ya, dengan ketentuan Allah. InsyaAllah mudah-mudahan Allah meletakkan almarhum di tempat yang terbaik di sisinya. Ya, perjalanan kita semua ni semuanya akan berakhir. Siapa dulu, siapa kemudian saja. Allah dengan rahmatnya, dengan pengetahuannya, ya, dengan segala kesempurnaannya telah menentukan, ya, waktu terbaik untuk hamba-Nya kembali kepadanya. Jadi dilapangkan hati, ditenangkan, ya, dan selalu rasa nyaman dengan ketentuan Allah. InsyaAllah, ya, Puan Khursiah, anak tersebut insyaAllah ada tempat yang terbaik di sisi Allah Azza wa Jalla. Dan sama-sama kita hadiahkan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sahabat-sahabat sekalian, pagi Jumaat ini mari kita berdoa, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah mustajabkan doa kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ghafir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal
والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وارضنا وارض عنا، وتب علينا يا تواب. اللهم ألهمنا رشدنا، وأعذنا من شرور أنفسنا، ونسألك اللهم فعل الخيرات وترك المنكرات وإقالة العثرات والزلات. وإذا أردت بقوم فتنة فتوفنا غير مفتونين، وجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك، والعمل الذي يبلغنا حبك، واجعل حبك يا ربنا أحب إلينا من أنفسنا وأهلينا ومن الماء البارد. اللهم ارزقنا حبك وحب من ينفعنا حبه عندك، وكما رزقتنا اللهم مما نحب فاجعله قوة لنا فيما تحب، وما زويته عنا مما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وشكرك وحسن عبادتك. وصلى الله على محمد وعلى آل محمد والحمد لله رب العالمين. Muslimin, muslimat, tuan-puan, adik-adik, anak-anak yang dikasihi sekalian. Kita sambung kembali perbincangan kita pada pagi lepas, pagi semalam, di mana tajuk kita adalah tentang saringan. Kita telah kongsikan surah Muhammad ayat 31. Pagi ini tuan-puan sekalian, beberapa ayat lagi yang membawa kesinambungan, penjelasan kepada ayat-ayat yang seumpama itu, tentang ujian Allah, di mana Allah ketika mana menguji manusia. Baik ujian itu berupa kesusahan, kehilangan, kesakitan, kesempitan, maupun ujian yang berupa kesenangan, kemewahan dan sebagainya. Ia merupakan ujian-ujian yang mengandungi syarat dengan hikmah. Antara hikmahnya adalah kerana ia merupakan satu proses saringan daripada Allah Azza wa Jalla untuk melihat benar-benar hakikat, pembuktian, kualiti yang ada pada diri kita manusia. Dan pada hari ini sahabat-sahabat sekalian, kita melihat surah Al-Ankabut ayat yang ke-1, ayat pertama hingga ayat yang ke-5 pada muka surat 396. Ustazah akan membacakan ayat tersebut, kita hayati bersama. Kita serap ayat tersebut, kita lihat, kita rasakan bagaimana kehidupan yang sedang kita lalui, ada ujian daripada Allah yang kena kita hadapi. Tapi bila kita membaca ayat-ayat Allah ini, ia jadi penawar, ia jadi hiburan, ia jadi kekuatan insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna أن يدركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون
من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. صدق الله العظيم. Alif Lam Mim. Apakah manusia mengira bahawa mereka akan dibiarkan hanya dengan mengatakan kami beriman, sedangkan mereka tidak diuji? Dan sesungguhnya kami telah menguji orang yang sebelum mereka, maka Allah pasti mengetahui orang yang benar dan pasti mengetahui tentang orang yang berdusta. Ataukah orang yang mengerjakan kejahatan itu mengira bahawa mereka akan luput daripada azab kami? Sangat buruk apa yang mereka tetapkan itu. Barang siapa mengharapkan pertemuan dengan Allah, maka sesungguhnya waktu yang dijanjikan Allah pasti akan datang. Dan Dia yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Masya Allah, subhanallah. Tuan-puan sekalian, inilah dia gambaran sebuah kehidupan. Ya, sebuah kehidupan yang nanti akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla. Dan Allah menyebut pada ayat yang kelima, siapa yang nak sangat, siapa yang berharap nak jumpa dengan Allah Azza wa Jalla. Masakan tak berharap, tuan-puan? Allah yang menciptakan kita. Allah yang menguruskan kita. Dialah yang memberi kita rezeki, dialah yang menghidupkan, dialah yang mematikan, dialah yang membelai kita dengan segala keperluan kehidupan. Dialah yang memberikan kita taufik dan hidayah, memberikan kita nikmat Islam, nikmat iman, nikmat kesihatan. Allah memberikan kita pandangan mata, Allah memberikan kita pendengaran, Allah memberikan kita hati dan jiwa, sehingga kita kenal Allah Azza wa Jalla. Sehingga kita merasai, Masya Allah, kebaikan Allah, kasih sayang Allah. Masakan kita tidak ada harapan untuk mengenal Allah Azza wa Jalla, untuk bertemu dengan Allah. Pada ayat yang kelima, ya Allah berfirman, barang siapa yang menginginkan pertemuan dengan Allah, fa inna ajalallahi la'at. Maka Allah menentukan, ada waktunya yang ditentukan oleh Allah, ya, bahawa kita akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla, dan Allah itu Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Namun sahabat-sahabat, dalam proses, ya, sampailah kita bertemu dengan Allah, kita akan diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Dan sekali lagi, tuan-puan sekalian, ujian ini adalah berbentuk saringan. Sehingga fala ya'lamannallahu alladhina sadaqu, sehingga tersaring, terbukti, terlihat siapakah yang benar-benar benar, yang benar-benar jujur, yang betul-betul, tuan-puan sekalian, orang-orang yang sadaqu, yang benar, dan siapakah yang tersaring. Daripada ujian-ujian tersebut, tiba-tiba terlihat, tiba-tiba terbukti, oh ini pembohong besar. Oh ini adalah orang yang hipokrit. Ini adalah orang yang tak serupa bikin. Ini adalah orang yang cakap lain, hakikatnya lain. Ini adalah orang yang hanya buat deklarasi sahaja. Declare begitu begini. Tapi nun jauh, pada hakikat dalam lubuk hati masing-masing sebenarnya menafikan keimanan, ketakwaan yang ada dalam hati kita. Jadi Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian. Ya, bila ujian itu berlaku, Allahu Akbar, kita tahulah siapa diri kita yang sebenar. Kita tahulah kelemahan dan kekurangan kita. Allah lebih-lebih lagi Maha mengetahuinya, tuan-puan sekalian. Sebab itu muslimin muslimat, tenanglah dengan ujian, tenanglah. Ada Allah. Ada Allah untuk kita merayu dan mengatakan, wahai Allah, aku sangat lemah. Aku takut sakit. Aku takut miskin. Aku takut dihina oleh manusia. Aku takut jatuh, ya Allah. Allah Maha mengetahui ketakutan-ketakutan kita. Ya Allah, ya Tuhan, Kau Maha mengetahui aku tidak cukup tawakal kepada Engkau, ya Allah. Semua itu, tuan-puan sekalian, kita rasakan ketika mana Allah uji kita. Allah ambil sesuatu daripada harta kita. Allah ambil sesuatu daripada apa yang kita sayang. Kita tahu, ya Allah, rupa-rupanya kuat sangat ni, ya Allah, ikatan aku dengan semua ni. Ya Allah, rupa-rupanya aku terlebih mencintainya, ya Allah.
Mungkin terlebih mencintainya sehingga terkurang pula cintaku kepada engkau. Semuanya kita akan dapat lihat sahabat-sahabat min khilal menerusi ujian-ujian yang Allah datangkan dalam hidup kita. Sahabat-sahabat yang Ustazah kasihi sekalian, Ustazah nak kongsikan pada pagi ini ya sebagai membantu tuan-puan kita semua untuk menghadapi kehidupan yang kita tak tahu apa akan berlaku kemudian hari. Esok kita tak tahu apa akan jadi. Ya, dan semua itu merupakan debaran dalam kehidupan kita. Ya Allah, apa akan jadi pada aku esok ya Allah? Pada anak-anakku, pada hatiku, pada hidupku. Namun di sana tuan-puan sekalian, ya terlalu banyak ayat-ayat Al-Quran, hadis Nabi, sunnah Nabi SAW, amalan orang-orang soleh, para ulama yang boleh kita jadikan amalan untuk memberikan kekuatan kepada hidup kita. Antaranya tuan-puan sekalian, silakan. Mari kita beramal. Ya, kita mungkin ada kesulitan yang kita tak tahu bagaimana untuk menghadapinya. Kita mungkin sedang diuji dengan sakit, ya diuji dengan kesempitan hidup. Duit tak cukup tuan-puan, masalah hubungan suami isteri. Maka Ustazah nak kongsikan di mana Imam Asy-Syafi'i tuan-puan sekalian, ia pernah melalui satu kesulitan, ya masalah dalam hidup sehingga kan Imam Asy-Syafi'i mengatakan, aku benar-benar kebuntuan. Aku benar-benar tak tahu apa solusinya, apa jalan keluarnya. Sehingga kan pada satu malam itu aku bermimpi. Ya, di tengah-tengah kesulitan, tuan-puan sekalian, Imam Asy-Syafi'i banyak-banyak ingat kepada Allah, mohon pertolongan dengan Allah, dan Alhamdulillah Allah mendatangkan bantuannya, pertolongannya, sehingga kan pada satu malam itu, ia didatangilah dalam mimpi Imam Asy-Syafi'i, didatangi seorang laki-laki, ya dengan gambaran yang sangat soleh. Ya, dan kemudian laki-laki itu mengatakan kepada Imam Asy-Syafi'i, ia mengajarkan kepada Imam Asy-Syafi'i beberapa kalimah yang merupakan doa kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, dan diajarkan, ya dikatakan kepada Imam Asy-Syafi'i supaya membacanya, mengulang-ulangnya sehinggalah kesulitannya akan diangkat oleh Allah Azza wa Jalla. Ya, jadi bila bangun daripada tidur tersebut, Imam Asy-Syafi'i ingat benar dengan doa tersebut, mengamalkannya, dan apa yang Imam Syafi'i katakan ialah, ya selepas aku benar-benar bermunajat dengan doa tersebut, Masya Allah, Subhanallah, ya Allah angkat ujian aku, Allah angkat kesulitan aku, semacam tidak berlaku kesulitan itu sebelumnya. Ya, dan itulah yang menjadi antara amalan, ya ketika mana menghadapi kesulitan, selain daripada amalan-amalan yang lain, ini juga insya-Allah boleh menjadi sebahagian daripada doa kita. Jadi Ustazah bacakan doanya dan sahabat-sahabat jangan risau. Ustazah ya dengan anak anda Dr. Syafiq telah sediakan poster untuk doa ini yang kita akan kongsikan dalam Facebook dan juga Instagram Ustazah insya-Allah. Ya, jadi doanya berbunyi dalam mimpi tersebut, ya laki-laki itu mengatakan, ya Muhammad ibni Idris, qul, wahai Muhammad ibnu Idris, ya iaitu Imam Asy-Syafi'i, katakanlah, Allahumma inni la amliku li nafsi naf'an wala darran wala mautan wala hayatan wala nusyura wala astati'u an akhidha illa ma a'taytani wala taqi illa ma waqaytani Allahumma fawaffiqni lima tuhibbu wa tarda minal qawli wal amali fi afiyatin. Maksudnya ialah, ya Allah, sesungguhnya aku tidak memiliki diriku sama ada untuk memberi manfaat atau untuk menghalang mudarat. Tidak juga memiliki kematian, tidak juga memiliki kehidupan, tidak juga memiliki saat untuk kebangkitan. Dan aku tidak mampu, ya Allah, untuk mengambil apa yang aku tidak mampu untuk mengambil apa saja kecuali yang Engkau berikan kepadaku. Dan aku tidak mampu untuk mengelakkan apa saja kecuali yang Engkau lindungi daripadaku. Ya Allah,
Fawaffiqni, ya Allah, tolonglah ya Allah supaya selaraskan, supaya sejajar saja. Ya, berilah petunjuk taufik kepadaku atas apa yang engkau cintai, atas apa yang engkau redai, daripada perkataan, daripada amalan, dalam keadaan afiah, dalam keadaan yang sejahtera. Jadi mudah-mudahan, maksudnya tuan-puan, maksudnya adalah mudah-mudahan apa saja yang keluar daripada perkataan kita, amalan kita, ya, semuanya berupa perkara yang Allah cintai dan redai, kesejahteraan untuk kita. Jadi Allah lindungilah kita daripada perkataan yang Allah tidak redha, perbuatan yang Allah tidak redha, dan kita dalam keadaan yang baik-baik sahaja. Subhanallah tuan-puan sekalian, ya, siapa yang amalkan tu tahu macam mana rasa puas hati, rasa tenang dan tenteram hati bila mengamalkan doa ini. Ya, jadi sahabat-sahabat sekalian, mudah-mudahan boleh membantu kita menghadapi ujian daripada Allah dengan lebih tenang. Ya, dan Allah melihat kita, Allah Maha mengetahui keadaan kita. Mudah-mudahan kita tersaring, ya, termasuk dalam golongan yang Allah kasihi, yang Allah cintai. Muslimin muslimat sekalian, sebenarnya apa yang Allah uji kita tu pada kadar yang sesuai dengan iman kita. Kadang-kadang rasa malu dengan Allah. Ya, ujian Allah pada kita tu sangat, ya, meraihkan keadaan iman kita. Kadang-kadang kita lihat ujian Allah pada kita tu sebatas urusan-urusan peribadi kita saja. Allah uji sihat ataupun sakit kita, tubuh badan kita. Ya, Allah uji tu sebatas keinginan kita, anak-anak kita, duit kita, ya. Sedangkan di sana ada ujian Allah, tuan-puan sekalian, Masya Allah. Allah uji seseorang itu dalam bentuk orang itu, ya, nak menolong agama Allah. Orang itu menolong agama Allah. Orang itu menyampaikan risalah dakwah. Orang itu nak mempertahankan prinsip dalam agama. Orang itu nak menyambung risalah perjuangan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kerana dia menyambung risalah itu, kerana dia menjaga agama Allah, kerana dia meluaskan dakwah Islam, dia terseksa. Dia diseksa. Ya, dia di pulau. Jadi susah kehidupan dia. Ini ujian. Tapi tengok ujian tadi tuan-puan. Kerana dia menolong agama Allah. Kerana dia menolong menyampaikan risalah Nabi SAW. Ya Allah, hebatnya orang-orang yang seperti ini tuan-puan sekalian. Tengok macam mana, ya, pejuang-pejuang Al-Qassam tu. Kerana nak menjaga agama Allah. Kerana nak mempertahankan agama Allah. Nak mempertahankan tanah air mereka. Nak mempertahankan umat Islam. Allahu Akbar. Mereka jadi barisan hadapan. Sanggup menanggung kesakitan. Ya, jauh daripada keluarga. Macam-macam latihan yang kena dilalui. Masya Allah. Ini orang yang sangat hebat tuan-puan. Nak bandingkan dengan ujian kita, kita patut rasa syukur kepada Allah. Kenapa? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak menguji seseorang kecuali pada kadar kemampuan seseorang itu. Ya, kita mohon pada Allah, ya Allah jangan uji aku pada perkara yang aku tak mampu. Lihat bagaimana ujian para sahabat tuan-puan sekalian. Ya, para sahabat sampai jumpa dengan Nabi setelah dipulaukan, setelah disakiti oleh orang-orang kafir musyrik tuan-puan sekalian. Seorang sahabat jumpa Nabi kata apa? Ya Rasulullah, doalah untuk kami, doalah. Dah tak tahan dah ni. Ya, doalah, doa kamu mustajab, doalah. Dan Nabi mendengarnya dalam keadaan muhmarran wajhuh. Dalam keadaan wajah Nabi merah padam, menahan rasa. Nabi terasa sesuatu, kamu ni cepat-cepat saja. Kamu ni nak suruh doa ni sebenarnya antaranya kerana apa? Kerana Nabi faham, kamu dah tak tahan menanggung ujian ni. Sedangkan Nabi merasa malu dengan Allah Azza wa Jalla. Nabi tahan kemarahan dalam jiwa Nabi bila mendengar sahabat yang mungkin dah tak sabar tadi, dalam keadaan merah padam wajah Nabi. Lalu Nabi mengatakan kepada sahabat itu, laqad kana min qablikum, sesungguhnya telah berlaku sebelum kalian, la yamashatu bimishatil hadid, adanya golongan-golongan yang bersama dengan Nabi sebelum kamu, Rasul sebelum kamu. Mereka itu disikat tubuh badan mereka dengan sikat besi. Sikat besi itu dah dipanaskan dengan api. Ya, kemudian disikat. Sikat apa tuan-puan? Sikat tubuh badan. Sikat tubuh badan tu dengan sikat besi.
maduna lahmin wala idham, sampai luruh daging-daging, sampai nampak tulang, disikat dengan sikat besi yang dipanaskan. Demikian siksaan pada orang sebelum kamu. Wa yudha'ul mishar ala mafraqi ra'sih fayushaqqu ithnain. Bahkan ada di kalangan mereka yang diletakkan gergaji di atas kepala mereka. Hidup-hidup tuan-puan sekalian, mereka digergaji sehingga akhirnya terbelah dua kepala tubuh badan mereka. Ma yasrifu an dinih. Sekali-kali mereka itu tidak berpaling daripada agama mereka. Tidak berpaling daripada agama Allah. Walaupun sedemikian berat ujian yang Allah timpakan kepada mereka. Wallahi, demi Allah, la yutimmanna Allah hadzal amr. Allah akan menyempurnakan urusan ini. Urusan agamanya ini. Allah akan sempurnakan. Hatta yasira rakib min Sana'a ila hadri maut. La yakhafu illallah. Wa dhi'ba ala ghanamih. Ya, sehingga Nabi bagi satu perumpamaan tuan-puan sekalian. Demi Allah, Allah akan sempurnakan urusan agamanya ini sehingga kamu dapati seorang pengembara berjalan daripada Sana'a di Yaman kepada ila Hadramaut, kepada Hadramaut di Yaman, la yakhafu illallah, dan ketika itu kualiti yang ada pada mereka ialah mereka tidak takut apa pun kecuali hanyalah kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sahabat-sahabat sekalian, demikian ujian yang Allah timpakan kepada orang-orang yang terdahulu sebelum kita. Ini disebut oleh Nabi SAW. Tapi mereka itu sanggup menanggung kesusahan, kepayahan demi untuk menjaga agama Allah, menyebarkan agama Allah, demi untuk menjaga iman, tauhid dalam jiwa mereka. Dan kisah-kisah seumpama ini tuan-puan sekalian patut kita ambil tahu kenapa, supaya kita dalam menempuh ujian-ujian Allah lebih tenang, lebih sabar, lebih yakin, bertambah ketakwaan, dan kita selalu tahu bahawa Allah sedang melihat kita. Mudah-mudahan kita ini benar-benar terlihat dan terbukti merupakan orang yang benar pada niatnya, benar pada perkataannya, benar pada cita-citanya untuk mengharapkan Allah, untuk mengharapkan pertemuan dengan Allah Azza wa Jalla. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, mudah-mudahan pada pagi Jumaat yang penuh barakah ini, Allah menambahkan keimanan dan ketakwaan kita, perbanyakkan selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mari kita bersama-sama termasuk diri ustazah juga untuk kita mengeluarkan infak Jumaat pada hari ini. Insya-Allah antara lain boleh saja tuan-puan sekalian mengeluarkan infak Jumaat ke tabung pembangunan fasa kedua Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz. Dan ustazah juga nak menyampaikan berita gembira tuan-puan sekalian. Alhamdulillah, pelajar-pelajar Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz yang mengambil peperiksaan SPM tahun 2020, alhamdulillah diberikan kejayaan yang cemerlang oleh Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah tuan-puan sekalian, doakan agar anak-anak ini terus melakar kejayaan dalam kehidupan mereka. Kalaupun ada beberapa orang yang mungkin keputusan mereka tidak seperti mana yang mereka harapkan, pun begitu bukanlah mereka gagal, mereka tetap berjaya. Mudah-mudahan terus melakar kejayaan yang lebih baik lagi insya-Allah. Ada anak-anak kita, ada 4 orang dapat straight A, maknanya 20 lebih, 20 orang lebih kurang memang dapat keputusan atas 5A. Alhamdulillah. Dan ada seorang pelajar, kita minta review balik dia punya keputusan, mungkin itu ujian pada pelajar tadi. Masya-Allah, subhanallah, Umi pun dah hubungi dia. Dia pelajar yang soleh, pelajar yang cemerlang sebenarnya, tapi ada sikit yang mungkin kena review balik. Insya-Allah doakan agar Allah berikan kecemerlangan kepada beliau, keputusan yang baik. Kita buat review sikit untuk satu orang pelajar. Ini ujian untuk beliau, dan mohon doakan tuan-puan kepada anak-anak ini kejayaan mereka di dunia dan di akhirat. Alhamdulillah, pertemuan kita pada hari ini setakat ini saja. Tuan-puan insya-Allah boleh bersama dengan ustazah lagi pada jam 10 suku melalui slot tarbiyah di IKIM FM. InsyaAllah kita akan sambung pada hari ini tentang tarbiyah keluarga insyaAllah.
Mudah-mudahan memberikan manfaat kepada kita semua. Aqulu qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, tuan-tuan, puan-puan yang beriman dan budiman. Iklan infak pembangunan kompleks Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz fasa kedua. Perhatian kepada semua peserta Mihrab Al-Quran bimbingan Ustazah Datuk Dr. Nur Hafizah binti Musa. Semua maklumat di bawah ini dikemas kini tanggal 10 Syawal 1422 Hijrah bersamaan dengan 22 Mei 2021. Kompleks Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz fasa kedua mulai dibina sejak tahun 2019 di sebidang tanah seluas 0.70 ekar di Gombak, Kuala Lumpur. Terdapat kelengkapan seperti kelas, surau, asrama, galeri, diwan, studio, makmal komputer, perpustakaan, bilik guru dan rumah moden. InsyaAllah, apabila fasa kedua ini telah berjaya disiapkan kelak, keseluruhan bangunan ini akan menempatkan seramai 420 orang pelajar lengkap berasrama. Pengajian di Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz ini bersifat integrasi, iaitu hafazan Al-Quran 30 juzuk, akademik, diniyah, kepimpinan dan ko-kurikulum. Menggabungkan Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz fasa pertama dan fasa kedua menjadikan jumlah pelajar hampir 600 orang. Madinatul Hufaz bakal menjadi Mahat Tahfiz Integrasi swasta terbesar di Kuala Lumpur, insya-Allah. Sehingga kesan ini, sejumlah 2.5 juta ringgit Malaysia masih diperlukan untuk menyiapkan keseluruhan pembangunan, pemasangan dan penyelesaian bangunan sehinggalah Madinatul Hufaz layak beroperasi dan didiami oleh pelajar. InsyaAllah, kami meletakkan misi untuk siap akhir hujung tahun ini bagi menerima pengambilan pelajar baharu sesi persekolahan tahun hadapan. Di sini, kami mewakili komuniti Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz ingin merakamkan ucapan jutaan terima kasih, sekalung penghargaan dan sekudus doa khas buat semua penderma serta penyumbang yang sentiasa menyalurkan bantuan ke Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala jualah yang layak membalas kebaikan tuan-tuan dan puan-puan di dunia serta akhirat, insya-Allah. Semoga tuan-tuan dan puan-puan semua dapat terus istiqamah membantu dengan menyalurkan sumbangan berbentuk infak, sedekah, wakaf atau zakat ke Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz sehingga siap terbina sepenuhnya. Jumlah berbaki yang diperlukan hanya sekitar 2.5 juta ringgit Malaysia sahaja lagi. Ketahuilah tuan-tuan dan puan-puan sekalian bahawa tahfiz ini bukan milik kami, tetapi Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz ini merupakan milik ummah dan milik tuan-tuan puan-puan semua yang menyumbang. Kami sekadar diamanahkan sahaja untuk menguruskannya semata-mata. Sekian dan terima kasih. Dengan Allah semakin taat, dengan manusia semakin bermanfaat. Salam hormat dari Ustaz Dr. Azhar bin Yaakob dan Ustazah Datuk Dr. Nur Hafizah binti Musa, pengerusi dan penasihat serta seluruh komuniti Mahat Tahfiz Integrasi Madinatul Hufaz.